رسول الله. Inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allah berfirman dalam Al-Quran, ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah itu tahu khianatnya mata. Khianatnya mata ini, mata boleh berkhianat juga sebab mata mempunyai bahasa. Memandang orang mata terbuka, tapi makna pandangan itu yang tak ada orang lain tahu. Apa yang dapat meyakinkan atau difahami oleh orang lain ketika kita melihat kepada orang. Orang tengok mata memandang, yang tersimpan di dalam hati siapa yang tahu? Adakah pandangannya pandangan biasa, pandangan kasih, pandangan hina, pandangan sinis, macam-macam jenis pandangan. Gerakan mata ini maknanya apa? Diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya seseorang bila memandang kepada orang lain, tidak hanya melihat pandangan itu hanya sekedar pandangan, tetapi apa yang ada di dalam daripada penilaian itu diketahui oleh yang maha mengetahui Subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu kha'inatal a'yun. Allah tahu khianatnya mata ini, wa ma tukhfis sudur, dan apa yang disimpan, disembunyikan di dalam dada, di dalam hati. Karena pembicaraan pada hakikatnya adalah apa yang ada di dalam. Lisan ini hanya wasilah untuk menerjemahkan apa yang tersimpan di dalam. Tak terungkap pun juga kata-kata di dalam, diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala apa pembicaraan yang tersimpan di dalam hati. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Milik Allah semua yang di langit dan juga di bumi dan di antara keduanya, semuanya dikontrol, dimiliki oleh Allah, maknanya sekali dikontrol oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian wa in tubdu, kalau kamu zahirkan yang ada di dalam dada kamu daripada kata-kata, daripada kehendak, daripada keinginan, au tukhfuhu, atau kamu simpan, yakni kamu luahkan melalui lisan, atau kamu simpan, yuhasibkum bihillah, akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Penghisapan maknanya kiraan, dikira, diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ayat ini ketika turun kepada Nabi merisaukan kepada ramai para sahabat. Karena apa? Yang ada di dalam daripada sejuta kata-kata yang tak terungkap, terkadang itu tercetus di dalam tanpa kontrol kita. Terus terluah kata-kata yang mungkin baik, yang mungkin tak baik. Kalau yang baik akan dikira sebagai satu amal baik, itu keuntungan bagi kita. Tapi kalau yang perkara yang tak baik, dan itu adalah kerap yang muncul karena ini ruang yang menjadi santapan utama kepada syaitan untuk mewaswas. Kerapnya adalah kata-kata yang tidak baik. Maka itu yang merisaukan kepada as-sahabah, sehingga report kepada Rasulullah bagaimana perbuatan di dalam tak terungkap melalui lisan pun juga akan dikira oleh Allah. Barulah Nabi menegur kepada mereka, jangan kamu bersikap seperti bangsa Yahudi. Ketika mendapat arahan dari Allah, mereka mengatakan, kami dengar tapi kami tak mau patuh. Tapi kalau kamu dapat arahan dari Allah, ucapkanlah kami dengar dan kami patuh. Mampu tak mampu, itu bukan hak kamu nak atur Allah Subhanahu wa ta'ala, seakan-akan mempersoal, Allah kenapa engkau bagi arahan kepada kami yang kami tak mampu, macam Allah tak tahu bagi arahan kepada kita, sementara Allah adalah pencipta kepada kita dan pencipta kepada otak dan cara berfikirnya kita. Diuji sejauh mana kita itu mempunyai sikap ridha dan menjadi hamba yang setia kepada Allah. Apa saja yang datang daripada Allah, sami'na wa ata'na, kami dengar dan kami pun taat dan patuh. Barulah mereka menerima nasihat Rasulullah dan akhirnya mengatakan sami'na wa ata'na. Turunlah firman Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan kepada kamu akan tugasan di luar kemampuannya. Falhasil,
lisan ini adalah merupakan wasilah kepada apa yang ada di dalam. Makanya dalam kata Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad mengatakan al-lisan jirmuhu saghir wa jurmuhu kabir. Ini lisan dia punya size kecil tapi dia punya bahaya kabir, besar bahayanya disebabkan ianya adalah merupakan ungkapan daripada apa yang berada di dalam. Sehingga dalam satu riwayat dalam satu perkataan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mengatakan laitani kuntu akhrasan illa an dzikrillah. Kata Sayyidina Abu Bakar, andai saya ini bisu kecuali untuk zikir saja. Bukan mahu mengingkari besarnya nikmat untuk bercakap, tidak. Falsafah Sayyidina Abu Bakar yang terdidik oleh Rasulullah bukan mahu menunjuk, bukan mengharapkan untuk yakni akan difahami percakapan itu secara zahirnya dia nak bisu, tidak. Tapi nak menunjukkan bahayanya ini mulut kalau bercakap tanpa dikira apa lafaz yang akan terkeluar daripada mulut, sehingga beliau mengatakan andai aku bisu kecuali daripada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada ketika Nabi Zakaria alaihi salam mendapat berita dari Allah Subhanahu wa taala kalau dia akan mendapatkan zuriat. Nabi Zakaria minta tanda kepada Allah, ya Allah, tunjukkan kepada aku tanda-tanda kalau aku dah dekat nak dapat zuriat. Yani kalau istrinya sudah mulai hamil, bagi tanda kepada aku. Setelah sekian lama berkahwin tak mempunyai zuriat, istrinya pun dikhabarkan dalam Al-Quran mandul, yakni tak boleh melahirkan. Tapi ketika mendapat berita daripada Allah kalau istrinya akan hamil dan melahirkan, Nabi Zakaria minta tanda, bagi kepada aku tanda. Apa kata Allah tandanya? Tandanya adalah Allah tukalliman nasa thalatha layal. Kamu tak akan mampu bercakap. Yakni dibisukan oleh Allah Subhanahu wa taala selama 3 hari kecuali zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau zikir boleh bergerak itu lidah, tapi untuk bercakap dia tak boleh. Makanya dia sedar ketika nak bercakap tak mampu, di situ dia tahu, istrinya sudah hamil. Tak ada tes, tak ada positif negatif, tak ada. Tapi dia dah tahu ayat tanda Allah berikan kepada beliau. Kalau istrinya hamil, dia tak akan mampu bercakap. Tapi untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lidahnya boleh berzikir, tapi bercakap kepada orang lain tak mampu untuk bercakap. Falhasil ini adalah tentang masalah bagaimana lidah atau lisan ini menjadi satu wasilah untuk menyampaikan apa yang ada di dalam. Baginda Rasulullah tidak bercakap daripada hawa nafsunya, tapi bercakap daripada wahyu. yakni karena hawa nafsu adalah letaknya di dalam dan di dalam menunjukkan apa yang tersimpan di dalam hawa nafsu adalah melalui lisan dan juga melalui pandangan, melalui juga telinga. Baginda Rasulullah dijaga hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak keluar daripada lisannya kecuali kebenaran. Sehingga satu hari baginda Rasulullah ketika bercakap, kata Sayyidina Abdullah bin Amr, saya ingat, mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ingat kamu ini juga manusia juga, sehingga bagaimanakah nak membezakan percakapan kalau Nabi dalam keadaan emosi atau dalam keadaan yang biasa berlaku kepada manusia, terkadang terkeluar kata-kata di luar kawalan, sementara Nabi adalah Nabi dan kata-katanya adalah menjadi satu hujjah." Kata Sayyidina Abdullah bin Amr mengatakan, macam mana aku nak catat sementara engkau juga manusia yang mungkin berlaku kepada manusia yang lain. Kata baginda Rasulullah sambil memberikan isyarat kepada lidahnya, uktub, tulis apa saja yang keluar daripada lidahku ini, fa innahu la yakhruju minha illa al-haq. Tidak keluar daripada lidahku ini kecuali semuanya benar. Tidak ada yang tidak benar.
Kita dalam bab-bab yang lalu pun juga, dalam gurauan Rasulullah pun juga gurauannya benar. Tak ada tipu Nabi SAW dalam gurau pun benar, apatah lagi dalam hal-hal yang lebih serius. Wahakadha. Baginda Rasulullah SAW bila mana berbicara adalah pembicaraan itu adalah daripada kebenaran yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis ini menceritakan tentang sifat cara tutur katanya Nabi SAW. Saya katakan tadi, tutur kata Nabi itu sudah hadis, tapi as-sahabah menceritakan tentang Nabi berbicara bukan hanya kepada lafaznya sahaja, tapi yang disoal cara Nabi bercakap itu macam mana. Jadi bukan hanya hadisnya sahaja. Bukankah kalau hadis itu sudah kita boleh paham makna, okeylah. Tak, as-sahabah ingin tahu lebih dalam cara Nabi bercakap macam mana. Sehingga diceritakan tentang percakapan Nabi bukan hanya hadisnya dalam bentuk lafaz, tetapi cara Nabi bercakap itu pun juga dikisahkan oleh para sahabat. Ini menunjukkan bagaimana telitinya para sahabat di dalam menceritakan tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikatakan dalam satu riwayat salah seorang sahabat mengatakan, kunna nu'allimu abna'ana maghazi rasulina kama nu'allimuhum al-Qur'an. Kami ini mengajarkan tentang sirah Nabi kami terhadap anak-anak kami yang tak jumpa dengan Nabi, dikisahkan kepada anak-anaknya macam mana kami ajarkan kepada mereka Al-Quran. Apa yang diajarkan dalam Al-Quran? Alif, ba, ta, tha, jim, pengenalan huruf. Lepas tu macam mana nak menyambung huruf. Lepas tu makhraj huruf, tajwid dalam membaca. Ya kan, belum lagi tarannumnya, belum lagi tartilnya. Macam mana Quran itu diajar oleh para sahabat kepada anak-anak mereka, demikian juga ketika mereka menceritakan tentang Rasulullah, tentang selok belok yang terkait dengan baginda Rasulullah SAW pun ingin diketahui oleh generasi-generasi yang tak berjumpa dengan Nabi. Sehingga terdapat dua tabi'in datang kepada salah seorang perempuan, kerjanya tabakh, tukang masak Nabi. Dua budak kanak-kanak datang kepada tukang masak Nabi setelah wafatnya Nabi, mengatakan, masaklah kamu untuk aku, untuk kami bertiga waktu itu budak-budak. Masaklah kamu untuk kami seperti mana masakan yang kamu dulu masak untuk Nabi. Nak sebiji masakan yang dimasak untuk Nabi, itu juga yang nak dimasakkan untuk masih remaja, kanak-kanak, tapi sudah ditanam rasa sayang kepada Nabi, sehingga nak masak, nak makan masakan yang pernah dimasak oleh tukang masak Nabi SAW. Kata tukang masak itu, kalau aku masak untuk kamu sekarang, masakan yang aku masak untuk Rasulullah, kamu tak akan selesa makan, tak akan nikmat makan. Pasal apa? Pasal dulu cara masaknya untuk Nabi adalah simple, alat-alatnya itu tak secanggih zaman para tabi'in. Nak menghaluskan, nak mengayak gandumnya itu, di zaman tabi'in boleh lebih halus makin sedap. Zaman Rasulullah, kata tukang masaknya itu, gandum diambil, hanya ditiup saja debunya itu, campur masak sudah, dah tak ada alat nak hancurkan masakan, atau tidak panjang masa untuk nak memasak masakan Nabi Muhammad SAW. Simple. Fahimtum? Kalau balik rumah kita masak, disediakan makanan orang rumah kita, kalau kurang sedap apa, jangan marah dulu. Ingat masakan Rasulullah SAW, simple. Fahimtum? Wahakadha. Qal Anil Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, hadis diriwayatkan daripada Hasan bin Ali radhiyallahu anhu, sa'altu khali Hindan, saya bertanya kepada mak saudara saya Hindan, yakni Hindun. Hindun ini nama yang boleh dinisbahkan kepada laki-laki dan boleh dinisbahkan kepada perempuan. Istri Abu Sufyan namanya Hindun. Ini Hindun tapi laki-laki.
Hindun ini dimaksudkan adalah anak kepada Siti Khadijah. Hindun bin Abi Halah. Hindun bin Abi Halah. Abu Halah ini dulu suami kepada Siti Khadijah sebelum Siti Khadijah berkahwin dengan Rasulullah. Daripada perkahwinan ini punya anak namanya Hindun. Setelah berpisah daripada Abu Halah dan Siti Khadijah berkahwin dengan Rasulullah, punya anak, di antara anak Nabi adalah Fatimah. Fatimah bermakna saudara satu ibu dengan Hindun tadi, karena ibunya sama. Fatimah anak kepada Siti Khadijah, Hindun pun anak kepada Siti Khadijah. Siti Fatimah punya anak namanya Hasan. Berarti Hindun ini saudara kepada ibu Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib. Hindun bin Abi Halah dikenali dengan wasaf. Wasaf kalau memberikan sifat tepat. Kalau memberikan sifat sangat tepat. Maka Hasan bin Ali, yaitu anak saudara kepada Hindun bin Abi Halah, datang kepada Hindun bin Abi Halah bertanya kepada Hindun. Gal sifli mantiqahu. Ceritakan kepada saya cara tutur kata Nabi, macam mana Nabi bercakap. Ya, caranya. Bukan apa Nabi cakapkan. Kalau apa yang dicakapkan oleh Nabi itu hadis. Ini yang disoalkan adalah cara Nabi bercakap itu macam mana. Katanya, Kana sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ini sebelum diceritakan tentang Nabi berbicara, mukaddimahnya Nabi sebelum bercakap itu bagaimana? Syahwat kepada lisan itu bercakap. Syahwat itu adalah nafsu. Tidak hanya dinisbahkan nafsu itu kepada nafsu hawa nafsu sahaja. Nafsu kepada mata atau hawa nafsu kepada mata suka memandang. Hawa nafsu kepada telinga suka mendengar apa saja. Hawa nafsu kepada lisan suka bercakap. Ini semua sifat kepada hawa nafsu. Jadi hawa nafsu, hawa kecenderungan. Nafsu itu adalah nafsu. Tidak dihadkan pada masalah seksual sahaja, tidak. Tetapi ianya nisbah kepada seluruh anggota tubuh badan. Mempunyai kecenderungan. Kecenderungan mulut bercakap. Kecenderungan mata melihat. Kecenderungan telinga suka mendengar. Nabi bila mana ingin bercakap adalah sebagaimana tadi ayat yang saya bacakan, adalah bukan daripada hawa nafsu. Artinya tidak bercakap kecuali benar. Untuk bercakap benar mesti bersih daripada hawa nafsu. Oleh sebab itu, dalam hadis ini ketika ditanya tentang bagaimana Nabi bercakap, tidak diberitahukan, ya Nabi kalau bercakap, percakapannya jelas. Tidak. Tapi diberitahu, kana sallallahu alaihi wasallam mutawasilal ahzan. Nabi itu mutawasil, berterusan. Al-ahzan sifat sedih. Pertama. Kemudian daimul fikr. Nabi sentiasa berfikir. Yang ketiga, laisat lahu rahah. Dan tidak ada masa untuk rehat. Baru disebutkan tentang percakapan. Apa katanya? La yatakallamu fi ghairi hajah. Tidak bercakap kalau tak ada hajat. Yang pertama, mutawasilul ahzan, yakni sifat sedihnya itu berterusan. Daimul fikr, selalu berfikir. Yang ketiga, tidak punya masa untuk rehat. Apa maknanya? Mutawasilul ahzan, sentiasa berada dalam keadaan sedih. Maksudnya, beliau sentiasa berada dalam keadaan berada dalam keadaan bertafakkur tentang keagungan, keajaiban ciptaan Allah pada makhluknya. Sehingga tidak melihat makhluk kecuali melihat kehebatan yang menciptakan itu makhluk.
Sehingga pandangannya tidak terhad kepada apa yang dinampak sahaja, tetapi apa yang di sebalik ciptaan yang dinampak, yaitu keajaiban dan keagungan yang Maha Pencipta, itu yang selalu disaksikan oleh Nabi. Itulah sebab dikatakan Nabi sentiasa berada dalam keadaan berfikir tentang keajaiban, keagungan ciptaan Allah yang dinampak oleh Nabi. Subhanallah. Allah. Seseorang yang selalu bertafakkur tentang keagungan Allah melalui makhluknya, maka akan dinampak pada mukanya keseriusan. Semakin orang itu dalam di dalam tafakkurnya, sehingga melalui tafakkur akan mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ingatnya kepada Allah akan melihat kepada kerdilnya dirinya sendiri. Bila mana seorang itu semakin kenal kepada Allah, akan semakin kenal kepada kerdilnya diri, hinanya diri. Maka orang yang menyadari kalau dirinya hina dan kerdil di hadapan Allah, mesti dia sentiasa berada dalam keadaan takut. Kalau berada dalam keadaan takut, ia berada akan dalam keadaan risau dan juga sentiasa berada dalam keadaan susah hati karena kerdilnya diri sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sifat yang ada kepada Rasulullah, mutawasilul ahzan. Sentiasa dinampak beliau itu serius, yakni nampak macam masalah sedang ditanggung oleh Nabi. Ini berdasarkan dengan tafakkurnya beliau sentiasa tentang keajaiban dan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala melalui apa yang dinampak oleh Nabi SAW. Satu hari baginda Rasulullah nampak awan, dan itu awan berhimpun. Kaum muslimin seronok, asalkan turun hujan, dan itu adalah perkara yang dinanti-nanti oleh kaum muslimin. Di saat kaum muslimin senang karena nampak awan berkumpul dan nampak gelap sebagai tanda turunnya hujan, dinampak Nabi risau dan mondar-mandir di rumahnya. Gal kata Siti Aisyah, kenapa wahai Rasulullah? Kalau aku risaukan bahwasanya ini hujan akan turun rahmat atau hujan turun sebagai satu bencana dari Allah Subhanahu wa ta'ala, karena di antara bencana yang pernah diturunkan kepada umat sebelum Rasulullah adalah turunnya hujan seperti umat Nabi Nuh yang menenggelamkan semua makhluk yang ada di atas muka bumi ketika itu. Pandangan Nabi jauh. As-sahabah melihat, rahmat, mereka seronok. Tapi Nabi SAW karena sentiasa bertafakkur tentang keajaiban Allah Subhanahu wa ta'ala, keagungan Allah, dan sentiasa berada dalam keadaan risau tentang qada qadar Allah yang tidak diketahui kecuali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Nabi dalam keadaan risau. Mutawasilul ahzan, yakni nampak Nabi sentiasa berada dalam keadaan macam menanggung beban. Kemudian daimul fikr, sentiasa bertafakkur. Kemudian laisat lahu rahah, Nabi tak ada masa untuk rehat. Kenapa? Kita dalam penyakit yang namanya stres, itu adalah penyakit pikiran. Otak berjalan, terkadang mata boleh pejam mata, tapi otak berjalan tak cukup rehat. Disebabkan oleh kerana rehat itu pada hakikatnya adalah pada otak sini. Kalau orang selalu otaknya berjalan, rehatnya mesti kurang. Baginda Rasulullah yang sentiasa bertafakkur tentang keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, sudah otomatik rehatnya pasti akan kurang. Sebab at-tafakkur tadi. Kata Nabi SAW, tafakkur sa'a khairum min ibadati sanah. Bertafakkur sesaat lebih baik daripada beribadah selama 1 tahun. Kenapa tafakkur? Ini
ibadah tertinggi kedudukannya, yang membawa kesan yang amat dalam, ibadatul fikri atau ibadatul tafakkur. Beribadah melalui pemikiran, beribadah melalui tafakkur. Jauh lebih bernilai dan berkesan kepada kepribadian dan hati seseorang berbandingkan kepada ibadah-ibadah yang lain. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kami tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Allah menyebutkan liya'budun, yakni hanya untuk beribadah. Sayyidina Abdullah ibnu Abbas menafsirkan maksud daripada ibadah itu adalah tidak boleh dihadkan kepada ibadah. Sekarang kalau kita nak berbicara tentang ibadah, berapa banyak ibadah yang digalakkan di dalam kita punya agama. Tidak terhad kepada salat 5 waktu saja. Banyak sekali jenis ibadah yang digalakkan. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu menafsirkan liya'budun, untuk menyembah, beribadah, maksudnya adalah liya'rifun, untuk kenal kepada Allah. Ma'rifat ini, kenal ini adalah ibadah fikir. Yakni seakan-akan Allah Subhanahu wa taala mengikut penafsiran Sayyidina Abdullah ibnu Abbas dalam ayatnya meletakkan hasr, batasan, matlamat, objektif kenapa manusia dicipta di atas muka bumi, untuk kenal Allah, untuk beribadah fikir, kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Liya'rifun, liya'budun, liya'rifun. Ibadatul fikri, beribadah melalui pemikiran. Duduk sesaat 5-10 menit bertafakkur tentang keajaiban, keagungan Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kita. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan kepada diri kamu sendiri, tidakkah kamu bertabassur, bertafakkur, berfikir? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam kata-kata athar, man arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa orang yang kenal tentang dirinya, bertafakkur tentang dirinya, dia kenal kepada Tuhannya. Ibadatul fikri. Perlu kita untuk mengutamakan ibadah selain daripada ibadah yang biasa kita buat. Ibadatul fikri, ibadah tafakkur. Untuk kita bertafakkur sejauh mana kita ini dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sejauh mana kita ini kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Idzan baginda Rasulullah daimul fikri, sentiasa bertafakkur. La yatakallamu fi ghairi hajah. Nabi tak bercakap kalau tak ada perlu. Kalau tak bercakap kecuali perlu, berarti kebanyakan masa Nabi bercakap atau diam. Lebih banyak diam. Gal tawilus sukut atau tawilus sakti. Panjang di dalam berdiam. Kurang bercakap. Man kan yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, ya salam, diletakkan dengan satu mahkota yang menjadi kemuliaan kepada seorang beriman adalah pada lidahnya. Barang siapa beriman Allah dan hari akhirat, yakni benar dia beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, ganjaran yang akan didapat, tunaikan satu perbuatan, apa namanya? Falyaqul khairan, cakap baik. Kalau tak boleh, keep silent. Ini zaman kita sekarang, zaman orang itu diam nilainya sama dengan emas, mungkin lebih berharga daripada emas. Sebab orang zaman kita sekarang ini lebih suka mendahulukan syahwat kepada lisan, suka bercakap. Walaupun tak ada kaitan dengan benda apa yang dia nak cakapkan. Kita duduk di kedai, sembang-sembang, kita bahaskan tentang problem satu dunia.
Seakan-akan kita nak settlekan itu masalah semua. Falyaqul khairan aw liyasmut. Bercakap yang baik atau diam. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Islam yang baik ada kepada seseorang kalau dia meninggalkan perkara yang tak ada kaitan langsung dengannya. Oleh sebab itu Sayyidina Abu Bakar tadi mengatakan, andai saya ini bisu, tak boleh bercakap. Sebab apa? Melihat bahaya daripada syahwat kepada lisan yang suka bercakap. Kata pepatah mengatakan, man kathura kalamuhu kathura khata'uhu. Siapa orang yang banyak bercakap, banyak dia punya salah. Siapa orang yang suka bercakap atau banyak bercakap, akan banyak dia punya salah. Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya, la yatakallamu fi ghairi hajah, tidak bercakap kalau tak ada perlu. Kalau Sayyidina Abu Bakar setelah wafatnya Rasulullah kerap meletakkan sesuatu di mulutnya, digigit macam ni, diletakkan. Sehingga kalau nak bercakap diambil dulu baru dia bercakap. Supaya apa? Supaya ada break kepada lisan ini untuk bercakap tepat kepada tempatnya. Sehingga lidah ini tak bertulang. Kalau dia nak cakap terus cakap. Kalau ada sesuatu di mulut, dia kena ketepikan dulu itu sesuatu baru dia boleh bercakap. Sayyidina Abu Bakar meletakkan sesuatu supaya bila mana ingin bercakap diketepikan dulu, ambil dipikir dulu. Yang nak dicakapkan itu ada faedahnya atau tidak, perlu atau tidak. Kalau tidak dibiarkan. Tawilu as-sakti. Nabi lebih banyak untuk berdiam. Yaftahul kalama wa yakhtimuhu bi ashdaqi. Nabi kalau bercakap akan memulai dengan diawali dan diakhiri dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Yakni percakapannya itu ada orang bercakap apa kata orang kampung saya gerundem. Percakapan yang tak clear itu tidak berlaku kepada Nabi. Beliau kalau bercakap yakni dengan segala apa yang diperlukan daripada mulut ini untuk diperjelas hurufnya akan dilakukan oleh Nabi SAW. Yakni clear percakapannya dan mengawalinya dengan bismillah dan juga diakhirinya dengan bismillah. Apa maksud diawali dengan bismillah, diakhiri dengan bismillah? Ada pelbagai macam penafsiran. Ya, Nabi kalau bercakap sebut bismillah dan diakhiri dengan bismillah. Walaupun pandangan seperti itu adalah dianggap pandangan yang jauh. Karena tidak setiap kali Nabi bercakap akan menyebutkan bismillah kemudian bercakap. Kemudian diakhiri dengan bismillah juga. Tidak. Maksudnya adalah percakapan Nabi itu pada awal dan akhirnya adalah mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni percakapannya tak ada yang kosong. Percakapannya mesti mengingatkan orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang subhanallah, masya Allah, mesti ada sebutan nama Allah pada setiap kali percakapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa yatakallamu bi jawami'il kalim faslan. Nabi bercakap jawami'al kalim. Jawami' kalim maksudnya lafaznya sedikit, maknanya luas. Maknanya lafaznya sedikit, maknanya luas. Ada buku yang menulis tentang satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Kamu jangan sanjung aku seperti mana kaum Kristen sanjung Isa putra Maryam. Ada satu buku ditulis hanya tentang satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. La dharar wa la dhirar. Satu hadis Nabi pun dibahaskan oleh ulama usul fiqh dengan begitu panjang lebar. Lafaznya sedikit tapi maknanya luas. Itu jawami' al-kalim, keistimewaan lafaz Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faslan, Nabi kalau bercakap fasal, jelas yang mana baik, yang mana buruk, yang mana hak, yang mana batil. Tak ada kesamaran dalam percakapan baginda Rasulullah. La fudul wa la tagusir. Percakapannya
tidak ditafsirkan oleh Nabi karena sudah terlalu jelas. Wala tagusir, dan juga tidak singkat karena percakapannya perlu untuk disesuaikan dengan penjelasannya. Damithun laysa bil jafi wala bil mahin, dan Nabi kalau bercakap laysa bil jafi, tidak kasar, tidak menyakiti perasaan orang dalam percakapan Nabi SAW. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin." Dengan rahmat Allah kepada engkau wahai Rasulullah Muhammad, linta lahum, hendaklah kamu berlemah lembut kepada mereka, yakni kepada umatnya. Walau kunta, kalau kamu faddan, kasar dalam tutur kata, ghalidhal qalbi, keras hati, lam faddu min hawlik, mereka akan lari daripada kamu. Kenapa secara spesifik Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam ayat itu faddan, kata-kata yang kasar. Kata-kata ini mempunyai senjata. Sejauh mana ketajamannya bergantung sehalus dan sekasar mana kata-kata itu ketika keluar daripada mulut. Terkadang kata-kata kalau keluar daripada mulut terlalu kasar akan menyakiti perasaan orang lain, yang orang itu bila mana disakiti dengan kata-kata terkadang nak lupa dengan sakitnya. Kata-kata orang itu memerlukan masa bertahun-tahun. Bahkan mungkin lupa kalau tengok kepada orang itu ingat kata-kata yang sudah sekian lama itu. Makanya dikatakan luka di dalam hati dengan kata-kata susah nak sembuh berbandingkan dengan luka pada kulit. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Kasar di dalam kata-kata. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlemah lembut ketika bercakap, dan kesannya itu adalah amat begitu menyentuh kepada hati dan perasaan. La fudula wala taqsir, damithun laysa bil jafi wala bil mahin. Ada satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di rumahnya. Lalu kemudian baginda Rasulullah duduk dengan Siti Aisyah. Tak lama istri baginda yang lain ketuk pintu, Siti Safiyah. Ketika didengar suara ketukan pintu, Siti Aisyah ketika tahu kalau itu adalah Siti Safiyah, kata Siti Aisyah mengatakan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, hasbuka min Safiyah, innaha kadha wa kadha." Wahai Rasulullah, sudahlah, tak payah macam ada kecemburuan daripada Siti Aisyah terhadap Rasulullah tentang istrinya yang bernama Siti Safiyah. Beliau itu, yakni Siti Safiyah, begini dan begitu. Begini dan begitu maksudnya adalah kata-kata yang terkeluar daripada Siti Aisyah yang merendahkan kepada Siti Safiyah. Yaitu dengan mengatakan, dalam penafsiran dikatakan Siti Safiyah itu agak pendek. Maka macam disebutkan kekurangan yang ada kepada Siti Safiyah dengan memandang rendah dan hina. Maka kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Siti Aisyah, "Wallahi laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu." Kamu mengeluarkan satu kalimat kalau dicampur dengan air lautan akan berubah air lautan dengan warna kalimat kamu. Menunjukkan dahsyatnya dan bahaya kalimat kalau keluar daripada lisan yang boleh terkadang menyakiti kepada orang lain. Kalau didengar oleh orang lain dan yang didengar akan sakit hati, ini kalimat adalah sangat tajam sehingga
boleh menjadi sebab kalimat boleh menjadi sebab runtuhnya ganjaran amalan perbuatan baik seseorang dengan satu kalimat. Sebesar apapun amal baik dan ibadah orang itu. Kita tengok dalam Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yadba'uha adha. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun. Perkataan yang baik ataupun memaafkan lebih baik berbandingkan sedekah kepada orang tapi diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan kepada orang yang diberi. Orang meminta-minta kepada kita. Kita tak mau kasih. Baik karena kedekut, yang penting tak mau kasih. Menolak orang yang meminta itu dengan kata-kata yang baik, mengatakan jangan hari ini, lain kali, mohon maaf jangan sekarang, umpamanya. Kata-kata apa saja, insya Allah Allah bukakan rezeki untuk awak, umpamanya. Kalimat yang baik. Atau maaf, maghfirah, pengampunan. Kepada siapa? Kepada orang yang meminta. Macam mana mengampunkan orang yang meminta? Kalau orang meminta kepada kita, kita tak kasih, atau orang meminta kepada kita, kita kasih, tapi orang itu yang meminta menguji kesabaran kita. Kedekut awak lah bagi sikitnya kepada aku. Awan kereta besar bagi sikit kepada aku. Contoh. Atau kata-kata apa saja daripada orang yang meminta. Kalau orang yang meminta itu tidak sopan, kita sebagai orang yang diminta, dua kita punya pilihan. Kita tolak dengan baik, dengan kata-kata yang baik, atau kita maafkan sikap yang tidak baik tadi itu. Kita ignore sikapnya itu. Mengabaikan sikap itu dan memaafkan sikap orang yang meminta dengan cara tidak sopan itu lebih baik berbandingkan kita bagi satu cek umpamanya 100.000, ambil, tapi dimaki orang itu. Khairun min sadaqatin yadba'uha adha. Kata-kata yang baik tadi mengignore sikap orang yang meminta itu yang bikin sakit hati orang yang diminta lebih baik daripada kita bagi cek sebesar manapun juga dengan bagi tapi kita maki kepada orang itu. Makian ini adalah gangguan adha yang menyakiti kepada perasaan orang yang meminta. Kata Allah Subhanahu wa taala, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu batalkan ganjaran pahala sedekah kamu dengan alman. Alman mengungkit pemberian kita kepada orang. Dulu aku udah bagi banyak kali kepada engkau. Kalau sudah dibagi selalu diungkit balik. Dulu aku pernah bagi, kau tolonglah aku sekarang. Diungkit. Ini alman. La tubtulu sadaqatikum. Jangan kamu batalkan ganjaran pahala kamu dengan alman, mengungkit pemberian kamu kepada orang, wal adha, dan menyakiti perasaan orang yang meminta kepada kamu. Apa balasan orang memberi, tapi yang diberi disakiti perasaannya dengan kata-kata. La tubtilu, jangan kamu batalkan ganjaran pahala sedekah dengan kamu mengungkit dan mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan perasaan orang yang meminta. Kalau itu dilakukan oleh orang yang memberi, terbatal ganjaran daripada sedekah tersebut. Waliyadzubillah. Bahaya kata-kata. Dalam hadis yang lain, man a'ana, barang siapa yang membantu saudaranya dengan satu kalimat dalam pembunuhan, maka orang yang membantu dengan satu kalimat itu berkongsi dosa pembunuhan dengan pelakunya.
Orang nak membunuh kepada orang lain. Okey. O dan K saja. Dosanya orang yang cakap okey dengan pelaku pembunuhan itu sama. Bahaya kalimat. Idzan oleh sebab itu kata Nabi, man kan yu'min billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat cakap betul atau diam. Keep silent. Kata Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, a inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bih? Ya Rasulullah, Nabi ditanya tentang satu amalan yang membawa seseorang itu boleh masuk syurga. Dijawab supaya menyembah kepada Allah, tidak menyekutukan Allah, dirikan salat, zakat dan seterusnya. Lalu Nabi bersabda balik, puasa itu faedahnya adalah perisai kepada orang berpuasa daripada api neraka. Kemudian Nabi cerita tentang masalah fadilat jihad, rukun Islam. Kemudian Nabi sebutkan tentang faedah puasa. Lalu Nabi ceritakan tentang faedah salat dan juga bagaimana jihad. Ini dalam satu masa Nabi bercakap tentang fadilat-fadilat amal perbuatan. Lepas tu di penghujung hadis Nabi bagi tahu, mahukah kamu kutunjukkan tentang satu sikap yang kamu dapat mengawal atau kamu dapat apa yang saya sebutkan tadi, yakni fadilah menjaga rukun Islam, salat, puasa dan seterusnya, yakni bagaimana amalan-amalan tadi tak boleh tetap kekal kamu dapat mendapatkan itu semua dengan satu perbuatan yang kalau kamu tak buat, semua amalan yang kamu buat tadi boleh terjejas. Kata Nabi SAW, kata Mu'adz bin Jabal mengatakan, apa itu wahai Rasulullah? Yang perbuatan yang kalau saya buat, semua amal tadi yang disebutkan tidak terjejas. Maksudnya tetap murni, pure, kita dapat full dari Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah cara untuk menjaga amalan-amalan yang tadi disebut oleh Nabi? Nabi pegang kepada lidahnya, memberi isyarat kepada lidahnya. Kuffa alaika hadza. Jaga ini. Nak dapat semua amalan tadi itu tak terjejas, kamu dapat lengkap, tak berkurang. Kuffa alaika hadza. Jaga kau punya mulut. Kata Mu'adz mengatakan, a inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bih? Ini dalam hadis yang dikumpulkan oleh Imam Nawawi dalam kitab Arba'in hadis. Kata Mu'adz mengatakan, a inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bih? Ya Rasulullah, kita ini akan dihisab ke apa saja yang keluar daripada mulut kita ini? Kata Nabi memberikan jawaban, tapi sebelum memberi jawaban, memberikan kata-kata hairan, yakni ingin memastikan kepada Mu'adz dan juga kepada seluruh umatnya tentang bagaimana setiap kata, lafaz yang keluar daripada lidah ini tak akan miss daripada catatan para malaikat. Thaqilat ka ummuka ya Mu'adz. Kalimat thaqilat ka ummuk ini macam cis macam tu, atau takkan tak tahu, yakni ingin memastikan bahwasanya apa saja yang keluar daripada mulut ini dicatat. A inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bih? Kata baginda Rasulullah, thaqilat ka ummuka ya Mu'adz, wa hal yukabbun nas ala manakhirihim aw ala ru'usihim illa hasaidu alsinatihim. Kamu tak tahu ke wahai Mu'adz, orang nanti di hari kiamat dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka bermula daripada mukanya, manakhir. Manakhir ini hidung. Dalam riwayat yang lain, kepala. Terlebih dahulu jatuh. Pasal apa? Pasal minkhar atau hidung ini adalah anggota badan yang paling hampir dengan mulut.
Kepala juga berbandingkan kepada badan dan juga kaki adalah yang paling hampir dengan mulut. Kata Nabi, tidakkah kamu tahu di akhirat nanti orang dicampakkan ke dalam neraka, hidungnya dahulu atau kepalanya dahulu, illa hasaidu alsinatihim, sebab lisan-lisan mereka. Bahaya daripada al-lisan. Walihada baginda Rasulullah adalah insan tersuci pun jaga mulutnya, tak bercakap kecuali perlu, tidak menuruti syahwat hawa nafsu mulut untuk bercakap, tapi sentiasa percakapannya adalah dikawal dan dikontrol. Tidak kasar ketika bercakap, sentiasa dalam percakapannya lemah lembut, walaupun kepada orang yang kasar kepada Nabi. Tidak pernah Nabi memaki kepada orang yang memaki kepada Nabi. Tidak pernah kasar kepada orang yang kasar kepada Nabi. Dan tidak pernah menyikapi kepada orang lain dengan cara yang tidak sopan. La tughdibuhu ad-dunya wa ma kana laha. Nabi tidak pernah dimarahkan dengan keduniaan. Bila mana hilang daripada beliau keduniaan atau tak dapat daripada keduniaan, tidak menyebabkan beliau marah. Tapi kalau hal agama yang dinodai, yang diabaikan atau ditinggalkan, tak ada orang semarah Nabi SAW. Contoh hadis yang saya sebutkan tentang Siti Aisyah, kenapa Nabi begitu tegas? Karena menyentuh hal ehwal agama, bukan mau menunjukkan tentang bagaimana sikap Nabi kepada ahli, ingin menunjukkan bagaimana seseorang itu mengambil berat tentang hal ehwal keluarganya, yang terbaik untuk dilindungi terhadap ahli keluarganya. Kalau salah diperbetulkan, bukan dengan dasar sayang segan nak tegur. Nabi tegur kepada Siti Aisyah karena terlalu sayangnya kepada Siti Aisyah. Wahakadha, bila mana dalam kata Siti Aisyah mengatakan Rasulullah SAW tidak pernah dendam kepada hal-hal yang menyangkut kepada dirinya sendiri. Tapi bila mana hukum hakam Allah dilanggar, tak ada orang setegas Nabi SAW. Jadi sifatnya la tughdibuhu dunya. Dunia kalau hilang apa semua ataupun terlepas daripada Nabi tak susah. Enggak, satu hari beliau pergi ke haji. Kemudian Nabi membawa bekal untuk Nabi dan istri-istrinya. Bekalannya ini dititipkan oleh Nabi kepada onta Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dahulu orang kalau bermusafir ada onta khas untuk bawa barang, ada onta untuk dinaiki. Onta yang dinaiki oleh Nabi dan dengan istri-istrinya pun ada ontanya masing-masing. Tapi ada onta khas untuk membawa barangan Nabi. Onta itu onta Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar titipkan onta kepada budaknya, bahwa ini barangan Nabi SAW. Budak itu rupanya cuai ke atau lupa entah macam mana, di perjalanan masa rehat onta itu hilang. Mungkin bercampur dengan onta orang lain, falhasil budak itu kehilangan onta Nabi yang membawa barangan Nabi. Kata Nabi mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, kepada Sayyidina Abu Bakar, mana bekalan aku? Yani Nabi ingin makan bersama dengan ahli keluarganya. Sayyidina Abu Bakar panggil kepada budaknya, diberitahukan dhallat alayya, onta Nabi hilang. Marah Sayyidina Abu Bakar. Kata Nabi SAW, ala ta'jabun ala hadzal muhrim? Engkau tak heran kau tengok kepada orang muhrim ni marah-marah? Dia kata. Yang dimaksudkan adalah Sayyidina Abu Bakar ketika marah kepada budaknya, yang hilang barangan siapa? Barangan Nabi SAW. Barangan Nabi yang hilang, Nabi tak marah. Sayyidina Abu Bakar yang marah. Tak cukup daripada itu, Nabi merasa takjub dengan marahnya Sayyidina Abu Bakar, sementara Nabi tak marah. Kata baginda Rasulullah, ala ta'jabun ala hadzal muhrim? Tidakkah kamu pelik melihat orang ihram ini marah-marah? Maksudnya memberikan isyarat kepada Sayyidina Abu Bakar, tak payah marah, biarkan sudah. Idzan dalam hal keduniaan, bila mana berlaku kepada Nabi SAW, Nabi tidak tidak susah hati, tidak menyebabkan Nabi marah. Tapi kalau hukum hakam Allah dilanggar, tak ada orang setegas Nabi SAW. Datang seorang bernama Rabi' ibn Muawwidh.
membawa korma dan juga dengan tembikai kalau nggak salah diberikan kepada baginda Rasulullah, dan itu adalah kesukaan Nabi. Nabi kalau terkadang makan tembikai dengan korma. Korma satu, tembikai satu, korma satu, tembikai satu. Sehingga dalam riwayat dikatakan kormanya sebelah kanan, tembikainya sebelah kiri. So ambil sini, ambil sini. Macam tu. Katanya apa? Korma itu panas. Tembikai itu sejuk. So diimbangi panasnya korma dengan sejuknya tembikai. Untuk kesehatan tubuh badan. Nabi smart juga menjaga tubuh badannya untuk tidak makan makanan yang memudaratkan. Pilih kepada makanan itu. Maka ketika dibawa makanan itu oleh Rabi' ibn Muawwidh, Nabi suka dengan dihadiahkan itu. Di sebelah Nabi ada kantong yang isinya adalah emas, mungkin daripada harta rampasan perang ke Allahu alam. Nabi ambil, segenggam tangan Nabi itu diberikan kepada Muawwidh atau Rabi' ibn Muawwidh yang memberikan korma dengan tembikai. Tak dipandang pun berapa yang ada dalam genggaman Nabi, itu diberikan semuanya kepada Rabi' ibn al-Muawwidh. Kita kalau nak bagi kepada orang dalam kita punya wallet, tengok dulu berapa warna biru ini, RM1 kata RM50 nanti tersilap pula. Bagian ada satu tak pandang, ambil bagi terus. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita sambung kita punya kelas yang akan datang tentang sifat cara Nabi berjalan. Bagaimana para sahabat menggambarkan cara jalan Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita manfaat ilmu pada majelis kita pada malam hari ini, dan ditambahkan lagi semangat kita untuk menjadikan baginda Rasulullah teladan kepada kita, ikutan kepada kita, imam kepada kita, dan juga pemberi petunjuk dan hidayah kepada kita melalui kita mengkaji mendalami sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikatakan orang yang paling dekat dengan aku adalah orang yang paling baik akhlaknya, yakni karena mengikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.